Yang terkini sekarang saya sedang kempen secara solo untuk Plastin dengan Kayuh Berseka ke pusing ke seluruh Semenanjung. Saya dah bermula pada hari Ahad lepas, kemudian menuju ke utara daripada Shah Alam. Kemudian bila sampai ke Teluk Intan, dapat maklumat himpunan ke hari ini di Putrajaya, jadi saya pusing balik daripada Teluk Intan ke sini dan selepas ini akan meneruskan kayuhan kempen untuk Plastin ini ke Kelantan Terengganu, Pahang. Solo ni? Ya, solo. Tak ada kumpulan lain yang tidak, ikut sini? Tak ada. Ini inisiatif sendiri ya. Jadi apa pandangan mengenai hari ini punya program ni? Program ini untuk perpaduan umat Islam dalam negara terbaik. Dan untuk sokongan kepada rakyat Plastin, itu menjadi kewajipan semua.